sedikit hari ini, malam tadi HR cuba sebab licin semalam, semalam HR menggunakan 4x4 klik button tu, namun apa tu, apa yang berlaku, dia tidak release selepas kita menggunakan malam tersebut. Mujurlah dekat kawasan, so HR bawa lebih kurang dalam maksimum 40, mundur banyak kali pun tak apa, susah nak dia releasekan benda tu. Dah minta bantuan tanya pandangan, kita akan cuba check host, tapi sebelum tu HR nak release, tak ada cara lain sebab ini dah dua kali berlaku. HR terpaksa undur secara paksa, macam tu, supaya dia release. Okay. Okay, 4x4 tu dah release, tu caranya. Nampaknya kita kena pergi ke bengkel kejap lah, cari host yang Acik cakap 4mm tu untuk kita ganti. Tunggu dia ada barang je lah. Alright, bye.